soal kemungkinan kerjasama ni, kita pun tahu bahawa orang tidak pernah memikirkan bagaimana suatu hari nanti PAS dan DAP boleh bekerjasama. Jadi saya ingin menyebutkan, kalau itu boleh berlaku, kenapa yang ini tidak boleh berlaku? Ya? Dalam begitu juga kita melihat bagaimana ketika mereka memanggil Tun Mahathir sebagai Maha Firaun dengan segala macam panggilan terhadap Perdana Menteri di waktu itu, tetapi akhirnya hari ini mereka memeluk cium beliau. Ya, tapi mereka tak boleh marah pula lah kalau kata tak boleh. Kalau mereka boleh, kenapa yang lain tak boleh? Apa yang paling penting ialah, yang paling utama ialah kita ada Barisan Nasional. Dan Barisan Nasional telah pun kita bina begitu lama. Keutamaan kita ialah dari segi memastikan kejituan Barisan Nasional. Maksudnya kekuatan Barisan Nasional itu. Dan kita telah melayari pelbagai episod dalam politik negara. Ada pasang surutnya, ada onak dan durinya. Maka tentunya keutamaan kita adalah kepada keutamaan Barisan Nasional.